Selamat mendengar sekali lagi di Cakap-Cakap Podcast 2021 yang terakhir. Jap. Ini Apa tuh? on sudah nih? On sudah. Sudah sekian lama dia beginilah cerita dia. Yang pertama long delay pasal laptop rosak. Jadi okey lah terpaksa hantar. Lepas tu ini masalah dia kalau kau ni pengguna MacBook ataupun produk Apple, tidak banyak orang boleh fix ni barang. Hanya ada certain itu pun Insan yang terpilih lah. insan-insan yang terpilih. Warga-warga syurga. Termasuk yang pengguna pun warga syurga juga. Lepas tu itu yang pertama, dan kedua lepas ada laptop sudah selesai dan semua sudah okey, tersilap lagi. Tersilap dia di mana saya terkena COVID-19. Itu pun nanti kita cerita lebih panjang lepas ni lah. Jadi untuk topik kita pada minggu ini, ada kita episod yang keberapa dalam season yang ketiga ni sekarang? Coba kita Saya cek pun dulu. ingat sudah. Saya betul-betul tidak ingat sudah. Saya lost track untuk pendengar-pendengar yang setia. Harap-harap masih ada pendengar yang setia lah. Terima kasih kerana sentiasa mendengar. Lepas tu tunggu-tunggu, ada juga yang DM di Instagram, ada juga yang WhatsApp. Dia tanya-tanya begini begitu. So kira macam kami terharu jugalah. Ada juga Macam orang mana? Jumpa tanya. sudah episod berapa? Sabar, saya tengah cari lagi ni sekarang. Okey. Jadi cerita sikit, apa pengalaman kau? Okey, kasih tahu dulu apa topik kita pada minggu ini. Topik kita pada hari ini, mungkin kita mau cerita yang tahun 2021 ni apa yang kita dapat Apa yang sudah kita alami lah. alami, apa yang kita tidak dapat berjaya capai. Ini adalah episod yang ketiga dari season yang ketiga, dan ini adalah juga episod yang terakhir bagi 2021. Jadi sepanjang daripada tahun 2000, kita start tahun 2020 kan? Macam lah. Kan 2019. Itu bukan. 2020 lah kan? Okey. Daripada kamu sudah dengar dari 2020 lah kita start. Kan 21. 21 sekarang lah. Oh iyalah. Kita sekarang sudah start. Jadi Iyalah. 2020 lah tu. 20 lah. Ya betul lah, dari 2020 lah. Okey. So sejak dari 2020 kamu sentiasa dengar kami sampai sekarang. Terima kasih banyak-banyak. Thanks lah banyak-banyak kan. Ya, sebab kamulah kami teruskan berjuang dalam Cakap-Cakap Podcast. Dan tidak lupa juga pencapaian yang sudah kita capai. Ada beberapa negara lah yang dengar kita baru-baru ni. Ya, ada saya nampak kau post, tapi Ya, dia terlalu sibuk untuk baca dia. Ya, antaranya daripada antaranya daripada Indonesia. Terima kasih pendengar daripada Indonesia. Begitu juga pendengar daripada Brunei. Dan begitu juga pendengar daripada Malaysia sendiri. Dan yang terakhir daripada Singapura lah. Singapura pun ada. Singapura pun ada. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi mendengarkan kami Cakap-Cakap Podcast. Semoga kamu dapat tangkap lah. Sebab memang Malaysia juga Tapi bahasa tu mungkin ada perbezaan sikit, lah. terutamanya penggunaan kata ataupun dia punya kosakata, peribahasa lain-lain Tapi dia sikit. cakap bahasa Sabah ni laju. Itulah, kita ada kumpulan-kumpulan rap, kita ada rapper yang hebat-hebat. So kalau mau macam tidak faham, boleh edit kasih slow sikit. Ya, kamu boleh kasih slow sikit dia punya timer. Ada juga dia kasih slow timer. Tapi dia ada bunyi dia lah. So minggu ni kita akan bercerita tentang apa yang telah kami lalui. Kita boleh cakap mungkin dalam berapa banyak yang mampu lah. Iyalah. Okey. Sepanjang mana yang kita larat lah. Sepanjang 2021 ni apa yang telah kita Capai capai apa dan yang alami. kita terlepas. Okey, teruskan Man. Tapi sebelum tu kita jangan lupa juga ada kawan kita sini. Ya, kita juga hari ini dalam sesi yang terakhir recording untuk 2021 kita dihadiri tetamu J Pablo. Susah mau dapat ini. Ya, dia susah ni. Saya sudah kontak dia dalam beberapa bulan untuk booking hari ini. Begitu Ya. melalui PA lah. PA lah. Alamak, ini masalah dia ni kalau sudah level-level international ni. Ya, dia macam ada kayangan sikit lah. Ya, kayangan sikit. Susah sikit mau tembus barang lah. Tapi apapun kita teruskan lagi. Okey, sepanjang tahun ini kau dulu Man. Saya masih satu pencapaian yang paling buruk saya rasa setup podcast mau 1 jam. Padahal sebelum ni 5 minit selesai sudah. Saya anggap kau kena COVID lah, jadi lupa. Ya, jadi itulah. Dulu time COVID, belum kena COVID, tiada bare. Easy. Easy saja. Tapi lepas kena COVID tidak campin, lemah betul loh. Tapi tidak apa. Okey, kau dulu lah Man. Okay, first lah kita semua pun tahu
untuk 2021 ni kita dapat iSinar kata kan? Ya, iSinar. iSinar. Kita belum pernah merasa lah duit. Ha. KWSP sendiri awal. Betul. So dari sana lepas tu saya berjaya membuka stall lah. Stall. Ya. Ya, So yang- dia punya perkembangan untuk dia punya perkembangan untuk dia punya sales okey juga. Okey, memberansangkan dan mengejutkan lah. Mengejutkan lah. Mm-mm. Okey lah tu kalau begitu. Maksudnya dia satu pembangunan yang bagus lah. Ya, Dia bukan pembangunan. Dia menjual burger je, setiap buat bangunan. Ya tidaklah. Orang putih bilang development bah. So dalam masa yang sama juga cakap-cakap podcast sendiri sebelum ni macam tidak begitu orang bilang kami ni just cuba-cuba saja. Ya, sebab Tapi waktu tu COVID bang kan. Ya, COVID lagi pun tidak boleh pergi mana-mana, so di rumah saja. So Ini pun satu pencapaian bagi saya lah. saya pun rasa satu pencapaian juga. Orang bilang sekurang-kurangnya kau ada satu benda yang kau buat yang kau minatkan, yang kau suka. So tidaklah terbuang masa di rumah saja. Lepas tu saya sendiri tidak minat dengan politik dan termasuk juga dalam politik. Termasuk juga dalam parti politik. Okey. Lagi teruskan. Lepas tu baru-baru ni saya pergi kundasang dengan family. Oh, ada bercuti juga. Selama ni belum lama tidak. Ya. Tapi So, Kundasang sekarang masalah dia punya jam tu naik turun jam bah. Sebab saya punya tempat stall saya tu di laluan. Saya sudah kaji ni barang. Dia bila hari yang sibuk tidak dan bila saya pergi sana memang clear lah. Oh, untung lah. Memang nice lah. Saya pun ada juga lah pergi Kundasang, tapi nantilah saya cerita yang itu. Okey, lagi Man, lagi Setakat macam tu lah saya punya perkembangan lah. Bagaimana? Kalau saya ada juga beberapa biarpun dalam pandemik begini ada juga beberapa lah, terutamanya sekali kita semua di vaksin dan untuk kamu yang anti vaksin reconsider kamu punya option tu. Saya baru tahu ada satu scam. Bukan scam, ada satu sindiket. Sindiket ni saya harap Kementerian Kesihatan dapat dapat pantau lah ni benda, sebab ada sindiket yang menjual MySejahtera. Yang menjual MySejahtera. Okay. Dia bagi orang yang anti vaksin ni, dorang hacker-hacker lah, dorang buat satu ini apps. MySejahtera punya apps, tapi dalam paparan MySejahtera tu kau fully dose. Dia macam clone. Fully lah vaccinate. Dia clone lah. Yes. So itu antara yang saya ingin kongsikan lah. Saya pun terkejut bila saya tahu benda tu ada. Tapi benda tu tidak bagus lah, sebab kenapa? Sebab dia bukan mendatangkan masalah ataupun masalah kepada diri sendiri, tapi orang sekeliling pun kena juga. Itu yang pertama lah bagi saya. Tapi sepanjang tahun ni ada beberapa benda yang saya rasa bagus yang berlaku, biarpun slow, tapi ada juga beberapa. Yang terutamanya saya rasa pada tahun inilah, saya teringat bulan berapa tu saya antara penerima pingat dari TYT, Anugerah Bintang Setia Kinabalu. Syukur orang bilang sepanjang career terlibat dalam politik dan juga buat NGO. Kira dia diberi penghargaan. Ada penghargaan sekurang-kurangnya. Jadi sebelum ni saya tidak pernah tahu ni benda wujud tuh. Selama ni kau tidak dihargai lah. Bukan je tidak dihargai. Selama ni saya tidak tahu pun ni benda wujud. Tapi bila sudah dapat tu macam, dapat juga. Okey jugalah. Itu yang pertama. Dan kedua, saya bertanding state level untuk barisan kepimpinan belia lah. Ni politiknya lah. Politik juga berdapat menang juga. Dalam masa yang sama untuk music career ada slow sikit lah. Tidak banyak perkembangan, tapi ada juga buat beberapa lagu. Tapi yang betul-betul memberansangkan, yang membanggakan, saya rasa kita mencakap-cakap podcast lah. Keluar newspaper tahun ni, daripada cuma 2-3 orang pendengar boleh achieve sampai 1,000 lebih. Sekarang macam ribu-ribu sudah. bintang mari sudah. Lepas tu ada selain daripada Malaysia, sudah sekarang negara jiran lah. 4 negara sudah yang dengar. Jadi saya rasa satu perkembangan yang baiklah. Dalam masa yang sama, Kamatan lalu pun saya antara finalis dalam top influencer Kamatan TV. Saya juga tersenarai dalam top influencer untuk banyak juga ni. era. Boleh tahan, banyak juga. Yang paling sedih setakat ini yang sudah saya yang alami. Yang sedih jangan dulu. Kita cerita yang kita dapat yang dulu. Bangga dulu lah. Bangga dulu lah. Lepas tu apa lagi ya?
ada juga dapat Dapat kerja sudah. dapat kerja pun ada juga. Itulah sekarang jadi saya lebih tertumpu saya tidak tahu di mana lah, tapi saya lebih tertumpu luar kawasan lah. Jadi mungkin selepas ni kita tengok macam mana keadaan tahun depan, mungkin kita boleh kasih maintain juga momentum ni podcast. Mungkin setiap minggu ataupun 2 minggu sekali kah. Tapi kalau boleh setiap minggu lah kan. Iyalah. Kalau kita harap-harap dapat achieve yang begitulah. Lepas tu tengok kawan-kawan pun banyak sudah yang yang kahwin. Itu pun menggembirakan jugalah. Satu panggilan misteri lah untuk diri saya. Yalah, semua orang kahwin. Kau tengok je Facebook, Tapi- kau buka mata tengok Facebook, Tapi kahwin semua. kau ada planning salah. Planning tu memang adalah dalam Nice. planning sudahlah. Jadi baru kemarin pun bakal abang ipar lah. Dia pun baru juga melangsungkan pertunangan sama orang KB. Jadi tahniah saya ucapkan. Apa lagi, banyak juga lah sebenarnya, tapi saya tidak keep on track sebab ada benda yang besar, ada benda yang tidak besar. Yang besar-besar tu itu je lah yang kau ingat. Yang tidak besar ni sebenarnya okey juga, cuma itulah banyak fokus, Ya, betul-betul. banyak benda yang lain. Tapi yang paling menyedihkan baru-baru ni, Tapi sebelum tu kita cerita, jangan lu cerita yang sedih. ya apa tu? Kita teruskan dengan kita punya tetamu ni hari. Nak kan dia diam, kita bayar mahal loh. So Jo, Kau cerita dulu sikit apa apa kau punya, kau punya yang sudah kau capai, yang Yang kau sudah kau capai. lalui lah ini tahun. Setakat ni saya syukur sebab saya punya pencapaian ni macam biasalah, saya sudah produce lagu orang yang akan keluar nanti. Revolutunes Revolutunes akan keluar nanti. Revolutons sorry akan launching nanti bulan 1 ni. So bagi saya itu satu pencapaian yang okey lah untuk ni tahun, dan banyak lagi, cuma mungkin Tapi tahun ni kau jadi artis loh kan? Kau ada nyanyi sendiri kan? ya, tapi itu testing saja kan. Itu kira pencapaian lah. Yalah, pencapaian sama hal-hal lain. Hal-hal berbangkit kah? Jadi artis Vigo. Ya, jadi artis Vigo. Iyalah, Lepas tu baru-baru ni saya sama J Pablo terlibat juga dalam satu convention politik. Jadi J Pablo pun ada menyuarakan dia punya resolusi. Oh, itu, dia ada itu bentang resolusi benda tau. baru lah yang saya rasa pada untuk ini tahun yang paling baru lah saya rasa lah. Begitulah. Setakat ni itu saja saya mau share lah. Okey. Lepas tu saya rasa ada lagi beberapa lah yang baru-baru ni pun saya terbelajar untuk menganjurkan pertandingan bola sepak di ada satu tempat lah, saya tidak mau kasih tahu di mana lah. Susah kah untuk menganjurkan ni? Oh susah bro, banyak masalah. Ini orang-orang protes macam-macam. Itulah, inilah, Protes apalah. dari segi apa tu? Dari segi sistem perlawanan, dari segi pertukaran pemain. Sebab kita ni bukan juga bilang memang kami ambil pengadilan Bataulia, Okey. Padang pun yang memang official punya Padang dan sebagainya, sistem pun okey. Cuma yalah, kau hire pengadil dalam satu perlawanan 3 pengadil saja. Okey. Kalau yang official main bola sekurang-kurangnya ada 4 ada 5 pengadil. Lepas tu ada yang tukang jaga substitute, ada yang lain-lain. Kalau kamu harap semua tu pengadil atur, pecah juga orang. Kira ini macam yang saja-saja punya Saja-sajalah ya. Untuk- Tapi tidak juga dia macam semi profesional punya pertandingan lah. Dia bukan profesional. So yalah, adalah tim-tim yang lain ni dia dorang protes. So okey juga sebenarnya, benda tu benda baru yang saya belajar. Jadi saya harap dapat next nanti boleh improve lah. lebih baik lah kalau mau buat lagi lepas ni. Dalam masa yang sama, yang betul-betul satu benda yang betul-betul mengecewakan dan menyedihkan, kita di sini 2 tahun lebih kan. PKP 2 tahun lebih lah, lebih kurang kan. PKP 2 tahun lebih tidak pernah kena COVID-19. Tapi bila sudah selesai ya terus kena COVID. Oi, dia punya pengalaman tu pahit. Betul-betul pahit. Macam mana kau tahu yang kau sudah menghidapi virus ni? Dia macam mana macam apa, sebab ya yang pertama saya rasa saya punya housemate tu dia antara orang yang close contact lah. Okey. So bila dia sudah close contact, jadi dia ada simptom-simptom lah. Tapi kami tidak suspek juga sebab kami macam tidak juga betul, tidak juga.
Tapi bila lama-kelamaan dia punya sistem tu semakin berubah dan semakin banyak tanda-tanda yang kau tidak mau untuk berlaku. Jadi dia pergilah buat RT test dan ternyata dia positif. Okay. So biarpun kami sudah kamu tahu tu result dia, perasaan panik tu macam mana? Ada ke tidak? panik mesti ada lah. Tapi kau tidak mau kasih tu apa ni, kau tidak mau tambah tu panik sama kau punya kawan kan. So kita beginilah macam tiap apa batu cuma saya kekalkan jarak. Lepas tu start pakai face mask, pakai hand sanitizer. Tapi itu sudah terlambat. Dah sudah kena. Sudah kena. Hari ini dia positif, saya cek. Saya tidak kena. Tapi besok dia saya cek, saya positif. Pagi lagi saya bangun kan, saya tes, lama positif. So kau dengan dia tu sendiri rampat lah, tiap payah pakai mask apa semua. Tiap sama-sama berpenyakit. Ya, mula-mula dia pindah pergi tempat yang lain lah. Tapi memenangkan saya pun positif, dia positif. Kau pun ikut dia? Pindah, ya. Satu kali lah kan. Alang-alang juga sama-sama sedang positif. So pengalaman dia tu parah jugalah, kuarantin. Dia parah ke perit? Perit lah, perit. Parah dia tidak juga parah, dia perit lah. Perit Dia punya kronologi dia begini ya. Okey. Bila kau sudah kena COVID, 3 hari yang pertama kau cuma demam-demam selesma. Bagi ini saya punya pengalaman lah. Ada orang lain berbeza lah pengalaman. Bergantung sama imunisasi badan lah. Yang pertama lepas tu demam-demam selesma. Kau makan lah berapa banyak biji Panadol pun. Kau demam dia tidak akan drop. Tapi dia on off. Macam pagi dia demam, tengah hari kau okey. Lepas tu petang dia demam lagi balik. Begitu juga hari kedua. Selesma dia tidak. Saya batuk-batuk saya tidak lah. Di hari keberapa yang kau rasa yang kau mau tulis wasiat sudah? Di hari yang ketiga saya mau tulis wasiat sudah. Dia start sudah datang package. Dia datang sudah ambil package. Selesma, demam, batuk tidak lah. Tapi hilang deria. Saya bilang mati sudah saya. Kalau begini nih. Itu saja. First day saya tahu je saya positif kan, terus saya bingung. Kau blank gila-gila macam, apa saya mau buat kalau saya mati ni? Tidak, orang boleh tengok saya. Karena bakar lah saya punya mayat ni. Saya terfikir begitu lah. Untuk yang kan kau ada post WhatsApp saya yang kau punya apa ni? Itu apa tu? Itu test tu. RT test tu. Itu hari keberapa sudah? RT itu antigen kit test. Yang mana? Yang positif kah yang negatif? Yang positif tu kan kau ada antar. Itu hari kedua lah tu. Hari kedua. Ya, hari kedua atau hari ketiga kah? Saya lupa saja. Tapi saya hari pertama saya tidak mau kasih tahu banyak orang. Saya kasih tahu yang close contact saja. Tapi yang pelik dia, ada satu kawan kan. Ada satu kawan ni dia pun selalu datang tempat kami di rumah tu. Stay kan, buat kerja di sana. Sekali dia tidak positif. Dia ada demam. Dia selesma. Tapi kami suruh dia tes lah. Dia tes tidak juga dia positif. Waktu itu lama kemudian anak dia lagi demam. Kami suruh juga tes. Tidak juga dia positif. Memang mungkin nasib sudahlah, takdir kan. Kalau Tuhan bilang kena juga bah. Biarlah macam mana kau bokong tahun. First yang kau antar. Betul. First kau antar tu kan. Tahniah kawan. Ya. Tapi saya bangga juga lah sebab saya antara golongan yang sudah menyumbang kepada mita dunia. Saya punya contribution di dunia. Tapi lain sikit dia punya persumbangan. Saya termasuk dalam golongan yang kena positif COVID-19. Ya. So dia punya climax dia hari tiga lah. Hari ketiga, keempat, kelima lah. So dia drop tu hari keberapa? Selepas seminggu lah. Hari ke-7 begitu dia start sudah slow, pelan-pelan sudah. Hari ke-8, hari ke-9 tidak sudah demam, tidak selesma sudah. Dan dia akan pelan-pelan pulih lah. Tapi untuk deria bau dan deria rasa, hari ke-10 saya punya deria rasa bau ada tapi sedikit kurang. Bila bau tidak, memang kau punya deria pun kurang. Ya, bila kadang-kadang kalau kita selesma kan, kadang-kadang kalau kita makan apa-apalah mungkin hidung tidak berapa kuat pasal hidung sumbat kan. Tapi lidah masih rasa. Ini bro, kalau makan KFC pun kau merasa macam makan ban lah. Yang langsung tidak rasa. Macam makan nasi juga. Kau makan apa saja sekalipun, kau minum manis-manis kah sama juga. Macam kau minum air sejuk. Memang tidak kick lah. Tidak kick langsung. Lepas tu saya bilang mati sudah saya kalau begini. Tapi saya macam tiapalah, ini satu pengalaman jugalah, tidak boleh give up. Sudah alang-alang sudah perjalanan begini kasi habis saja. So habis lepas tu, tapi perbezaan dia selepas kau sudah positif ni kan, sudah COVID masuk di dalam badan kau. Kau punya macam mana, ketahanan badan tu kurang sudah. Maksud kau macam mana? Kau akan lebih rasa kalau macam sejuk kan, cepat rasa sejuk. Lepas tu badan merasa macam kau punya selera tinggi.
tapi kau tidak mau makan banyak benda juga. Kau tidak, kalau kau ambil, kau ada dia cakap lah mie goreng, mungkin 2-3 suap gitu kan, kau rasa kenyang, kau tidak mau makan sana. Kalau sebelum COVID, jangan cakap 1 piring, 10 piring pun tidak cukup. Kau sabu ni. Bukan sabu, COVID. So bila sudah begitu, ada perubahan dia lah. Tapi orang bilang memang dia standard lah. Biarpun dalam antigen kit tu kau negatif, tapi kalau kau PCR tiket test yang swab test di klinik tu, sepanjang 90 hari itu virus masih ada dalam Cuba badan kau bayangkan, kau belum vaksin time tu. Oh, mati saya. Saya mungkin mati sudah saya. Memang dia punya efek lebih double mungkin lah. Memang double lah. Sebab kena ingat varian yang sekarang yang ada, dia bukan macam varian yang first time dia sampai. Kan dia evolusi semua. Ya, dia evolusi. Sekarang Omicron sudah punya varian. So dia punya, tapi bukan yang Omicron lah yang kami kena. Dia macam siapa pun tidak tahu lah yang berapa punya. Tapi yang penting COVID lah. Ya COVID lah, yang penting COVID lah. Lepas tu untuk sesak-sesak nafas saya rasa tidak ada juga. Saya tidak mengalami sesak nafas, saya tidak mengalami batuk-batuk lah. Cuma selesma, demam, selesma dan hilang deria. Lepas tu sakit-sakit belakang, kau rasa cepat penat. Begitulah dia punya efek-efek tu. Tapi selepas kau hari ke-10, saya swab test, saya test lah. Antigen kit tu kan. Test, saya negatif sudah. Oh, finally saya bilang negatif sudah. Tapi lepas tu saya masih berkurung lagi lah. Saya baru 10 hari kita tidak tahu juga apa-apa. Tempoh berkurang kau tu berapa lama? 10 hari. 10 hari saja lah. Ya, hari sudah. ke-11 tu keluar. Ya, hari ke-11 keluarlah terus. Tapi tidak juga saya terus keluar hari ke-11 sebab saya rasa macam saya masih mau demam-demam. Jadi saya takut saya masih menyebarkan tu virus. Saya diam lah di rumah. Tapi dalam masa yang sama orang bilang macam hari ke-10 kau tidak sudah boleh menyebar tu virus, kau tidak boleh dijangkiti dan kau tidak boleh menjangkiti orang. So maksudnya itu virus sudah lemah dalam badan. Dia slow down lah. Slow down sudah. So itu pengalaman dia kena COVID-19 lah. Saya percaya banyak orang juga yang Itu yang pahit lah. Itu memang pahit lah. Sangat-sangat pahit. Tapi walau macam mana pun saya rasa itu satu peringatan lah di dunia ni. Peringat-ingatlah di dunia, jangan terlampau kejar yang bukan-bukan bah. Jangan lupa Betul Tuhan. Macam kau kan. Sebelum ni bukan. Oh, tidak mau pergi gereja gara-gara COVID. Satu kali saya kena COVID, berdoa setiap malam, sembahyang. Tapi itu antara yang sebelum ni sudah berlaku sama diri saya lah. Itu mau bilang pencapaian juga, mau bilang tidak pencapaian pun tidak juga. Jadi terpulang lah. Tapi apa yang pasti terutamanya sekarang booster test itu booster punya dose tu. Itu macam mana mau dapat? Itu macam kau walk in lah. Ada yang walk in bilang, ada yang dari Masjid Sejahtera, tapi saya cek di Masjid Sejahtera punya feature tidak ada juga. Tidak, cuma mungkin kau boleh walk in lah. Mungkin boleh walk in lah. Okey. So sekarang ni ini ada satu masalah juga. Orang tidak clear mau walk in di mana. Kalau sebelum ni di Tuaran sendiri di Dewan Sri Sulaman sana kau boleh walk in untuk dapat dos, tapi memang di situ pusat vaksinasi lah sebelum ni. Apa kalau sekarang yang saya tahu di KK je SICC. Jadi kalau mungkin beli Google lah. Ya, mungkin boleh Google juga lah. Area Tuaran mana kan. Tapi kerajaan mesti juga ambil satu inisiatif yang tidak boleh terus-terus kalau kau tidak pergi dos nanti terus kau tidak boleh masuk kedai. Tidak boleh juga begitu. Kamu kena permudahkan. Terutamanya macam yang orang datang dari hujung-hujung kampung semua betul. tu. Orang macam mana dia mau pergi SICC jauh batu. Kalau perjalanan dia dari kampung dia mau pergi SICC yang makan belanja sampai 200, ada yang sampai lebih daripada 200 untuk tambang saja pergi dan balik. So susah lah. Itu satu kesusahan untuk dorang. Dalam masa yang sama dorang mau kena keluar lagi. Lepas tu dorang mungkin mau pergi beli barang pun 1 bulan 1 kali, jadi susah untuk membeli barang. Lepas itu tidak boleh masuk lagi di kedai gara-gara tidak complete vaksin. Lebih baik dia buat macam sebelum ni lah. Sebelum ni lah dia datang pergi kampung. Ya, sekurang-kurangnya orang yang jauh-jauh ni dia orang untuk dipermudahkan ya, lah. capaian orang untuk dapat tu vaksin yang ketiga tu Booster lebih mudah, ni. booster dia tu. Tapi booster ni macam sampai ke-4 kan? Saya kurang pasti pula. Ya, saya nampak macam ada ke-3, ada ke-4. Kalau begitu, susah begitu. Jadi tapi apa-apa pun kita terus patuh saja sama ni semua benda lah. Dan tapi satu lagi, ini mungkin isu semasa kita boleh cerita pasal perkembangan politik yang sudah berlangsung di Sarawak. Tapi sebelum tu saya mau mengucapkan
Untuk apa? Yang pasal banjir di Kuala Lumpur ni. Mengucapkan kami berduka cita juga lah. Berduka cita lah. Semoga tabah menghadapi dan Tapi tadi menjalani. saya dengar radio sebelah Kelang. Kelang. Dia macam air naik balik. Naik lagi balik. Inilah tanda-tanda So, akhir zaman. Berhati-hatilah. Akhir zaman maksiat. Jadi pastikan kamu sentiasa kekal tenang di tempat-tempat yang dilanda So banjir. berhati-hatilah. Dan baru-baru ni satu pencapaian yang sangat orang bilang kalau orang putih bilang amazing lah. Sekejap result PRN Sarawak. Gila, terbaik. Sarawak sudah PRN kah? Sudah PRN Bila? baru ni. Singapura dah tahu. Kau bayangkan Ha? jumlah kursi yang dipertandingkan Okey. 82 Seluruh Sarawak lah. seluruh Sarawak. Gabungan Parti Sarawak GPS daripada 82 dorang sapu 75 kursi. Jadi yang lain tu bagi-bagi lah. PSB 4 kursi, DAP 2 kursi. Dan saya dengar PSB ni Parti Sarawak Bersatu ni dorang pro kerajaan. So, Jadi kalau dorang pro kerajaan, dorang di blok kerajaan, so ada kerajaan, long kerajaan lah. dorang kerajaan So, 79. Berarti tiga. Berarti 2 saja. DAP 2 saja kursi pembangkang di Semua DUN. tadi kau bilang berapa? 82. 82, So 79. 79, Lemah 3. 75. 75 GPS, 8 PSB, Oh, 2 8. ya. 4 4, okey. 4 PSB, Jadi 2 semua- DAP. Semua 79 kan? Mana ada 79, 82 Pak? 82. Kejap. Okey. Ya. Kau 75 tambah 4, 79. 79, 80, 81, 82. Iya kan mana lagi satu kursi. Ha. Oh mungkin Mungkin bebas. patah kursi dia. Mana dia punya kursi ya? Hmm. Oh ini mungkin. Oh ini yang belum komplit bakal ini. Tapi kira dia menang 99% lah. Ya 99%. Dan kalau betul Gila lah, tu. kalau betul lah itu Parti Sarawak Bersatu ni pro kerajaan. 2 sajalah tu pembangkang. So kalau walaupun dia tidak dalam kerajaan, dia masih menang dalam 95%. Ya lebih kurang juga. Tapi sama juga apa yang kau beli. Tidak Kau sudah boleh buat. dapat 2/3 kursi di DUN. Itu bukan 2/3. Lebih daripada 2/3 di DUN. Buat apa lagi? Apa-apa undang-undang kau pas, semua boleh. Ya. Kau Jadi, tidak boleh Ya, bersuara. untuk check and balance ada susah sikit. Tapi apa-apa pun Tahniah lah. tanya untuk Sarawak. Itu kira dia bersatu hati Ya, lah. kamu sudah pilih yang terbaik. Dan kita looking forward untuk tengok benda yang sama berlaku juga di Sabah lah. Tapi ini mungkin penutupan itulah kita ada cerita-cerita politik sikit kan. Menangkan kita pun ada juga terlibat dalam organisasi politik. Tapi jangan biarkan politik ni jangan terlampau taksub dengan politik sehingga menyebabkan sehingga mendatangkan ketidaktentraman awam, Kemudaratan. gaduh Ya, apa betul. semua. Politik is politik lah, tapi kawan tetap kawan. Biarpun Betul. berbeza pandangan politik, itu kita cuma Di politik. di politik. Sama ada kau ni mungkin tidak bersetuju dengan polisi kerajaan kah, kau lawan untuk polisi, jangan kau lawan kawan kau. Jadi biarpun kalau ada sesi debatlah secara profesional, matang dan lebih kepada pikiran terbuka lah. Jangan yang mau antam-antam, sekadar antam saya gara-gara mau kasih nampak saya berpolitik bah, saya tahu bah. So itulah dia punya intipati dalam politik nih. Jangan terlampau taksub. Mana-mana yang menguntungkan bukan sendiri-sendiri tapi untuk rakyat, selalunya untuk rakyat lah. Iyalah, biasa Tapi biasa ada begitulah juga dia. orang-orang politik nih, yang presiden beliau, pemuda anak dia, yang wanita bini dia. Jadi susah aja mau cakap lah sebenarnya. Tapi apa-apa pun saya percaya kita punya kita punya pengundi, terutamanya undi 18 tidak lama lagi dia sudah diluluskan dan mungkin akan berkuat kuasa. Di Sarawak sudah berkuat kuasa undi 18 dan terutamanya tahun depan. So tahun depan memang confirm lah. Ya, ada desas-desus ya, sepatutnya 2023. Kalau sudah Sarawak sudah mula, dia desas-desus semua tidak sudah. Ya, jadi 2023 sepatutnya kita punya pilihan raya umum untuk parlimen, tapi ada desas-desus mengatakan mungkin tahun depan. Tahun depan. So, kita tunggu dan lihat macam mana apa sebab anything can happen. Bila-bila masa saja nih. Tiba-tiba tengok macam Melaka. Tiba-tiba pop. Sudah ada kerajaan baru, belum sampai 5 tahun. Betul. Begitu juga di Sabah.
Sebab ada kerajaan sekarang baru. dia punya politik tidak macam dulu. Dynamic lah. Tapi dalam masa yang sama ini untuk peringatan juga untuk ahli-ahli politik di luar sana lah, terutama yang berhormat ke apakah kalau boleh. Kadang-kadang rakyat ni undi kau atas satu tiket ataupun atas satu sebab. Sama ada sebelum ni kau di parti A ke parti B ke dan jangan apa ni jangan Orang bilang orang tu telah memberi kepercayaan lah. ya jangan khianati dong punya kepercayaan sama kau lah. Itu yang pasti. Tengok macam apa yang berlaku di Melaka. Gara-gara 2-3 ekor lompat tanding balik mana sudah dorang menang. Jangan jadi macam tu. Jangan biar reputasi kamu dihukum oleh rakyat kembali. Betul. Ya, gunalah platform politik ni untuk kesejahteraan bersama, untuk pembangunan rakyat. Sebab sekarang barang makin naik. Itulah orang bilang asal biar memerintah barang naik dia bilang. Nah, jadi Itu saja orang cakap lah. so jauh cakap kita tengok dia punya faktor keadaan juga lah. Kalau kita tengok sekarang ni Kita COVID. ni pun bukan pakar. Ya, kita bukan juga pakar, bukan juga kami ini pakar ekonomi, tapi secara realiti sebagai seorang rakyat, kau faham lah tu, kau akan merasa juga. Tu kena lagi sekarang. Sebab tahun depan saya boleh predik ekonomi kalau kestabilan kerajaan tidak kukuh, ekonomi boleh merundum merusak tau. Ya betul. Moratorium start sudah bayar balik tahun depan. Dalam masa yang sama pekerja yang bekerja kurang, banyak hilang pekerjaan. Company-company semua banyak sudah yang tutup. Pelabur pun kurang masuk. Pelabur kurang kalau masuk. Ekonomi tidak bagus. Ekonomi tidak bagus. Actually ekonomi ni dia merangkumi kau punya kehidupan harian. Ekonomi ni termasuk politik, termasuk polisi kerajaan, termasuk kau punya kemudahan. Semua ni merangkumi ekonomi. Dan antara inti-inti dalam ekonomi ni adalah politik lah. Sebab kenapa politik ni adalah politik yang menentukan ekonomi itu bagus atau tidak. Betul. Ya, tidak semestinya ada di kerajaan atau pembangkang, tapi itulah guna dorang sebagai ahli politik dan terutamanya yang telah dipilih, yang berhormat mewakili rakyat untuk memantau aktiviti ekonomi, menyediakan pelaburan masuk ke dalam Malaysia, dalam masa yang sama menyediakan peluang pekerjaan. Tapi kalau kita punya politik pun tidak stable, so susah lah. Susah. Jadi kita kena buat satu ketetapan lah, terutamanya di blok Borneo, di Sabah. Dan satu lagi sebelum lebih panjang ni, kita mau ucapkan tahniah kepada ahli-ahli parlimen, terutamanya daripada Sabah. Dan kini kita one step ahead sudah orang bilang. Kenapa? Untuk mengembalikan status Sabah ni sebagai rakan kongsi Sabah dan Sarawak. Saya ada baca di Facebook lah. Facebook ni pun kau tidak boleh percaya semuanya. Dia cakap Sabah dapat hak minyak, entah macam something macam tu lah. Ya, lebih kurang begitulah. Itu apa tu? Kita ada sudah syarikat petroleum sendiri. Di bawah Sabah punya kendali oleh state government. Macam Sarawak lah. So dia punya persen tu macam mana? Kalau ada baca tidak? Itu Petroleum Development PDA juga. Kalau mau cek balik di PDA, Petroleum Development Act, di situ dulu pun sudah kena sign kan. Jadi mau tidak mau kau masih berlandaskan sama undang-undang jugalah. Tapi bila kau sendiri yang manage kau punya resources, kau sendiri yang cari gali dan market balik, maksudnya kau tahu berapa income kau satu tahun, berapa tax yang perlu disalurkan, dan berapa tax yang kau perlu dapat balik. So bila kau sendiri sudah yang manage, maksudnya tidak ada orang bilang, tidak ada susah untuk pihak-pihak lain untuk sembunyikan apa yang kau sudah dapat dan apa yang kau perlu bayar. Oh iyalah. Jadi sebab kau sendiri sudah yang kan, macam kau for example, kalau kau sewa kereta, kau tidak tahu itu kereta yang kau sewa mungkin dia punya gearbox mau rusak sudah kah? Ataupun dia mungkin dia punya signal kiri kanan pun tidak hidup kah? Kau sewa siapa? Kan? Nanti dia itu owner baru kasih tahu lah, mungkin ada masalah begini. Tapi okey semua bagus, aircon sejuk. Satu kali kau jalan minggu nasang malah tup kau punya kereta. Itu dia macam. Tapi kalau kau punya kereta sendiri, hari-hari kau pakai, kau tahu. Ya, kondisi ni macam mana? Bila kau punya tayar kau perlu tukar, bila meter kau perlu servis, kemampuan kau punya kereta. Kau punya kemampuan kereta, apa minyak yang bagus untuk kereta kau, 97 ke 95. So itu antara perumpamaan dia lah. Jadi yang baru-baru ni perlembagaan sudah dipindah dan lulus dengan cemerlang ya. Yang tidak menyokong, cuma ada yang tidak hadir saja.
So Dia macam kalau tidak hadir tu orang dulu bilang setuju lah tu. setuju lah tu. Cuma dia dikira juga sebagai tidak hadir lah. Jadi memandangkan sudah berlakunya begitu, nampaknya kita sekarang ni di landasan yang tepat untuk mengembalikan hak-hak Sabah lah, Sabah dan Sarawak. Sebab kita sebelum ni cuma dimasukkan dalam negeri. Tapi kita bukan negeri lagi. Kita antara rakan kongsi ataupun equal partner yang sama-sama menubuhkan Malaysia. Sebab kalau dari dulu saya dengar dia akan buat satu tempat kaji, lepas tu nanti runding, kaji, runding. Ya, terlalu lama. Punya rindingan nak mau 10 jenis baru selesai baru rundingan. ni kali kita dengar dia ada satu jawapan. Ya, jawapan yang bagus. Kita maulah. Yang kita maulah. Sekurang-kurangnya ada satu permulaan lah. Tapi walau macam mana pun dia cuma menyatakan di sana ada negeri-negeri Borneo, Sabah dan Sarawak. Sepatutnya kalau ikut daripada pakar undang-undang, pengamal undang-undang sendiri, ada satu words yang missing di sana, pursuant to MSC 3. Berlandaskan perjanjian Malaysia 63. Itu yang sepatutnya dimasukkan. Itu pun menjadi masalah. Itu pun sebenarnya boleh masalah sebab tafsiran undang-undang ni dalam undang-undang sendiri dia punya Kita baca lain, nanti ya. maksud dia lain. Sebab itulah di dalam undang-undang sendiri dia punya feature adalah the law must be clear and specific. Maksudnya dia jelas dan spesifik lah. Lebih detail lah. Nyata di situ. So supaya mudah untuk kerja interpretasi. Tapi walau bagaimanapun tidak apa. Kita sudah bermula. Iya. Sekurang-kurangnya kita sudah bermula. Apa yang kita perjuangkan selama ni kira Sudah bermula, sudah. sudah. Jadi bila-bila saja tu boleh tambah balik. Sebab sekarang ni mau buat kaji. Tinggal labuan dulu. Mau buat terus kaji. Kajian mendapatkan tidak bagus. Okey, tunda lagi. Nanti mau PRU lagi. Mau PRU lagi, kita akan buat jambatan. Lepas tu sudah menang, kaji. Tidak jadi. Tengok sama keperluan, belum ada keperluan. Nanti mau PRU lagi, kaji lagi. Tapi Sampai sekarang bila? dia sudah ada hasil lah. Ya, ada sekurang-kurangnya dalam perlembagaan. Tapi itu baru langkah pertama. Ada beberapa artikel-artikel di perlembagaan itu pun perlu perubahan juga. Selari dengan artikel 1 yang baru-baru ni sudah diubah lah. Wih, kita boleh jadi lawyer sebenarnya. Lawyer buruk. Ya, lawyer buruk. Jadi kata-kata terakhir kau untuk tutup kita punya episod yang ketiga di mari season silakan. yang ketiga. Ya, Awal, Sap. cepat. Sila, teruskan. Kata-kata terakhir sebelum Kata-kata bagi terakhir. dapat kata-kata terakhir ni. Kalau begitu saya Sebab saya masih lagi jauh saya punya pandangan. Iya. Sebab terima kasihlah saya bagi yang sudi mendengar daripada awal sampai hujung tahun. Di kesempatan ini mewakili semua kru Cakap-Cakap Podcast. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut tahun baru dan bagi yang beragama Kristian selamat menyambut hari Christmas ataupun hari Natal. Hari Natal. Semoga sentiasa kekal sihat, tenang, selamat dan juga terima kasih kerana menyokong terutamanya daripada rakan-rakan di negara-negara jiran seperti Singapore. Thank you so much for listening to us. Hopefully you are understanding each one of the words that come our mouth. And it's been start daripada cuma local dan kini sudah masuk international. So terima kasihlah kerana menyokong. Tidak sangkalah saya sama Man buat ni projek dari awal. Mula-mula bawa Clement, tapi Clement pun ada komitmen lain. Dia sempat juga dalam masa yang sama hari tu Man ada sedikit apa ni orang bilang Sedikit apa tu? masalah tidak dapat hadir. Oh iya betul. Lepas tu kita kena cover oleh kita punya part-time host J Pablo dan juga si Yeyen. So terima kasih untuk Thank dorang you lah juga. untuk dorang Thank you. juga, kan. Dan terutama yang sekali yang follow kami di Facebook almost 1K sudah kita punya follower. Macam lebih sudah. Lebih sudah. Ya. Dekat 1K, lepas tu Instagram pun berkembang. Jadi terima kasih lah. Saya pun sendiri macam tidak sangka lah. Ya. Ucapan untuk penghujung tahun ni. Penghujung. Okey, terima kasihlah untuk pendengar-pendengar semua yang masih setia. Walaupun kita punya konten ni tidaklah berapa sangat kan. So semoga kamu semua masih mendengar kami dengan jayanya. So kami akan cuba buat yang lebih baik
Terima kasih untuk semua yang mendengar. Ya, terutamanya sekali juga yang kami pernah curi-curi masa macam yang YB Flovia YB Datuk Jahim, Dr. Catalina, Ben Zulu pun pernah juga, Saiful daripada Country Wolf, Queenera, Undang-Undang Tamparuli. Banyak juga kan? Balkes, banyak, sebenarnya banyak. Ya, itulah saya rasa antara penyumbang kita punya kita punya Kejayaan ni lah. Kira kejayaan lah ni. Pembangunan podcast. Kawan saya dia suka sebut pembangunan tau. Ya. So apa-apa pun terima kasih. Jangan lupa untuk follow kami di Instagram @cakapcakappodcast.sbh, Facebook Cakap-cakap podcast. Dan kalau kamu ada cerita ataupun soalan yang ingin kamu ajukan, sama ada kamu boleh DM di Instagram ataupun terus di email cakapcakappodcast2020@gmail.com. Dan itu official email kami. WhatsApp tidak ada sudah. RIP. Tidak perlu lah tu. Jadi di kesempatan ini saya juga ingin buat shout out sama kita punya kawan Don Lazy. Ya. Dia pun tahniah baru-baru ini kerana telah berjaya mengikuti Mr. Borneo. Di kategori badan cantik. Walaupun tidak cantik tu perangai, tapi badan okey jugalah. Jadi menang, tidak menang tapi dah jadi finalis. Gaya pun tak cantik lah. Tahniah sebab sudah jadi finalis. Ini satu perempuan yang baik lah. Mungkin ini tahun tidak menang, tahun depan pun tidak menang. Jadi apa-apa pun tahniah lah kami ucapkan. Ada baru-baru ni. Jangan bagi harapan palsu, bang. Kau tak boleh bagi harapan palsu, bro. Itu kau nak ingat, kan? Mungkin hari ini tahun ini tidak menang, mungkin tahun depan tidak menang, tahun depan baru menang, kan? Pun kalau lah. Tapi tahun depan mau menang sudah kan? COVID lagi balik, tidak lagi ada event. Jadi kita tengok bergantung sama situasi lah, kan? Apa-apa pun terima kasih kepada semua. Iya. Kawan-kawan yang selalu share, tolong share dan semua. Ya, dan semua yang menyokong kita punya kawan-kawan podcast yang lain, macam Kinabalu Podcast, shout out to Kinabalu Podcast, terima kasih juga. Dan semualah, sama ada rekan-rekan artis, rekan-rekan podcast, rekan-rekan seperjuangan, rekan-rekan sekalian, kamu memang terbaik lah. Tanpa kamu mungkin kita cakap-cakap podcast tidak boleh berdiri sendiri lebih jauh lah. Betul. Jadi itu saja daripada saya, Jess and Man. Selamat tahun baru. Jaga SOP. Selamat menyambut hari Christmas. Jangan terlampau minum. Nanti mabuk. Nanti kena COVID. Jadi itu dulu daripada kami. Kita akan jumpa tahun hadapan. Yep. Dalam podcast yang sama, Cakap-Cakap Podcast Not 2. Serious for something serious. Bye-bye. Bye.